Okey, mula-mula basuh dan siang bersih-bersih sotong dan kita letak dalam kuali. Lepas tu kita biar sotong ni masak dan keluarkan air dia dalam 5 minit. Kita boleh tengok air sotong dah keluar dan kita terus tapis air sotong ni. Dan sekarang kita masukkan 2 biji bawang besar. Lepas tu dalam 5 ulas bawang putih. Kemudian cili merah. Lepas tu cili api. Saya guna blender kering. Okay, make sure minyak ni betul-betul panas baru kita tumis bahan yang kita dah kisar tadi. Okay, lepas tu boleh tambah sos tiram. Kacau dulu, lepas tu boleh letak sedikit air rebusan sotong tadi, sedikit garam dan letak sedikit kunyit serbuk. Okey, dan lepas tu barulah kita masukkan sotong. Okey, dan last sekali petai. Ha, sekarang kita boleh kacau sampai sebati. Kita masak sekejap je. Agak-agak sebati boleh tutup api. Kalau tak nanti sotong kita lihat kalau kita masak lama-lama.